sebatan syariah. Apakah ia sebatan syariah? Adakah ia berbeza dengan mahkamah sivil? Teruskan bersama dengan saya pada malam ini, Nurul Fazilah Kamaluddin dengan tajuk Sebatan Syariah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Tak ramai yang tahu bahawa Mahkamah Syariah juga mempunyai hukuman sebatan. Kalau sebelum ini kita bincang berkenaan dengan kes-kes mal seperti hadanah, kahwin muda, wali raja, isteri nusyus dan sebagainya. Namun pada malam ini kita nak bincang berkenaan dengan bidang kuasa kes jenayah. Yang mana Mahkamah Syariah terdapat dua bidang kuasa iaitu kes-kes mal dan juga kes-kes jenayah. Dan ramai juga sebenarnya yang tidak tahu bahawa Mahkamah Syariah mempunyai hukuman maksimum 356. Apa itu 356? 356, 3 tidak melebihi 3 tahun penjara, 5 denda tidak melebihi RM5,000 dan 6 tidak melebihi 6 kali sebatan. Menurut Manzur Rahimullah, perkataan sebat atau al-jalad adalah kata terbitan daripada perkataan asalnya yang membawa maksud pukulan. Kita nak bincangkan banyak persoalan berkenaan dengan sebatan syariah. Namun, kita memberi laluan kepada paparan VT ini. Silakan. Seorang ibu tunggal dijatuhi hukuman penjara 6 bulan dan 6 sebatan selepas mengaku bersalah terhadap pertuduhan cuba melacurkan diri di Mahkamah Tinggi Syariah Kuala Terengganu. Itu dia sedikit bingkisan VT yang dapat kita lihat sebentar tadi berkenaan dengan topik kita pada malam ini iaitu sebatan syariah. Dan pastilah untuk membincangkan topik kita pada malam ini, saya tidak keseorangan kerana saya ditemani panel jemputan kita pada hari ini iaitu yang berbahagia Tuan Muhammad Yusro Borhan Nordin, Ketua Penolong Pengarah Bahagian Pendaftaran Keurusetiaan dan Rekod Jabatan Kehakiman Syariah Malaysia atau JKSM. Assalamualaikum Tuan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar? Alhamdulillah sihat. Alhamdulillah. Afiah. Daripada mana Tuan? Saya daripada Sungai Merak, Bandar Baru Bangi. Bandar Baru Bangi. Alhamdulillah, terima kasih kerana sudi berkongsi pentas bicara Fals Syariah pada malam ini dengan tajuk Sebatan Syariah. Dan untuk makluman Tuan, ini adalah yang live kita setelah 2 minggu kita berhenti berehat sebentar atas sebab tertentu. Dan alhamdulillah, kita sambung kembali live kita pada malam ini dengan topik yang sangat menarik iaitu Sebatan Syariah. Baik, tanpa membuang masa, kita teruskan kepada topik perbincangan kita pada malam ini berkenaan dengan Sebatan Syariah. Mungkin boleh Tuan kongsikan bersama dengan penonton-penonton di rumah bahawa sehingga kini Mahkamah Syariah berbidang kuasa untuk menjatuhkan hukuman maksimum yang tidak melebihi 356 yang saya beritahu sebentar tadi, iaitu tidak melebihi 3 tahun penjara, tak lebih 5,000 denda dan juga tidak melebihi 6 kali sebatan. Mungkin boleh Tuan jelaskan jenis-jenis kes yang boleh dikategorikan ataupun dikenakan sebatan. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Saudara Nurul, saudari Nurul yang saya kasih sekalian, sedang penonton yang berbahagia, mudah-mudahan dirahmati oleh Allah Azza wa Jalla. Sebagaimana yang dijelaskan oleh saudari Nurul tadi, bahawa di Malaysia ini kita sudah punya beberapa mahkamah, antaranya Mahkamah Syariah. Dan Mahkamah Syariah tertakluk kepada Akta 355, iaitu bidang kuasa jenayah. Hanya melibatkan 3 tahun, maksimum 3 tahun penjara, RM5,000 denda dan 6 kali sebatan. Betul. Selain daripada akta tersebut, di Mahkamah Syariah kita mempunyai beberapa akta yang lain. Antaranya ialah Akta Undang-Undang Keluarga Islam. Antaranya ialah Akta Pentadbiran, Akta Kesalahan Jenayah Syariah dan beberapa lagi akta yang lain. Dan begitu juga yang ada di negeri-negeri lain yang kita kenal sebagai enactment. Ataupun kita panggil sebagai ordinan di negeri Sarawak. Jika berbalik kepada soalan yang dikemukakan oleh Nurul tadi, saya asalnya saya nak menyebut perkara yang pertama dahulu. Premis
pada malam ini kita nak jelas bahawa di dalam mana-mana peruntukan, akta maupun enactment yang saya sebut tadi tidak langsung menyebut tentang sebatan syariah. Yang ada hanyalah hukuman sebatan. Cuma masyarakat awam menyebut tentang sebatan syariah bagi membezakan di antara mahkamah sivil dan mahkamah syariah yang kedua-duanya mempunyai bidang kuasa untuk menjatuhkan hukuman sebatan. Jadi mahkamah syariah dengan cara hukuman syariah, hukuman sebatan syariahnya, di sivil dengan cara hukuman di sivilnya. Apabila bicara soal sebatan, saudara tuan-tuan dikasih sekalian, selain daripada kita rujuk kepada mahkamah, biasanya kita daripada kecil lagi kita mendengar hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, muru auladakum bisalah wa hum abna'u sab'a sinin. Kemudian Rasulullah kata apa, wadribuhum 'alayha wa hum asyri sinin. Ini yang kita belajar menunjukkan bahawa sebat pukul ini sudah ada dalam pendidikan di dalam konteks kekeluargaan yang dianjurkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu apabila kita bicara dalam soal bernegara, kita ada undang-undang. Dalam undang-undang yang disebut oleh Nurul tadi, saya merujuk kepada Akta Kesalahan Jenayah Syariah. Secara keringkasnya, kita ada 40 jenis kesalahan. 40 jenis kesalahan ini dibahagikan kepada 4 bahagian. Satu, kesalahan yang berhubung dengan akidah. Akidah ini termasuklah doktrin palsunya, dakwaan palsunya, mengaku menjadi Nabi. Yang kedua ialah kesalahan yang berhubung dengan kesucian agama dan institusinya. Sebagai contoh, persenda Quran, persenda hadis, mempersenda, menghina pihak berkuasa agama. Yang ketiga ialah kesalahan berhubung dengan kesusilaan. Kesalahan kesusilaan ini termasuklah kesalahan sumbang mahram, pelacuran, muncikari, persetubuhan luar nikah dan sebagainya. Dan keempat ialah kesalahan yang pelbagai yang meliputi kesalahan-kesalahan seperti mengganggu rumah tangga orang dan sebagainya. Daripada 4 bahagian itu, saudara dan saudari sekalian, ada 40 jenis kesalahan. Tetapi yang diperuntukkan oleh undang-undang yang boleh dikenakan hukuman sebatan maksimum 6 sebatan hanyalah 7 kesalahan sahaja. Dan 6 daripada 7 kesalahan ini di bawah bahagian kesalahan berhubung dengan kesusilaan. Satu sahaja kesalahan yang dikenakan sebatan di bawah bahagian satu, iaitu bahagian yang melibatkan akidah, iaitu penyebaran ataupun ya, disebut sebagai doktrin palsu. Itu sahaja. Baik, saya tertarik dengan kata-kata daripada pihak Tuan Yusra tadi bahawa yang paling penting sebenarnya di bawah Akta Kesalahan Jenayah Syariah, hanya daripada 40 kesalahan hanya 7 sahaja yang mana ia melibatkan kesusilaan. Ya, akan dikenakan sebatan syariah, betul ya? Betul. Baik, terima kasih Tuan atas penjelasan yang diberikan. Kita teruskan lagi topik perbincangan kita pada malam ini berkenaan dengan pelaksanaan. Bagaimana pelaksanaan sebatan di dalam mahkamah syariah dan kebiasaannya? Mungkin ramai penonton-penonton di luar yang nak tahu jika ia dilaksanakan, di manakah ia dilaksanakan? Mungkin boleh Tuan kongsikan dari segi prosedur dan juga tempat ia dilaksanakan. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih Nurul. Apabila mahkamah telah menjatuhkan hukuman sebatan, mahkamah mempunyai option-option yang tertentu sebagaimana yang telah diperuntukkan dalam undang-undang. Saya suka merujuk kepada peruntukan undang Section 125 Akta Tata Cara Jenayah Mahkamah Syariah. Ini akta ini dan enactment ini ada di semua negeri. Dan untuk makluman, tempat di mana pesalah ini boleh dikenakan hukuman tertakluk kepada arahan dan perintah daripada mahkamah. Tidak semestinya di penjara, boleh jadi di luar penjara sebagaimana montaj yang kita tengok tadi, bagaimana hakim mahkamah tinggi di Kuala Terengganu telah mengarahkan suatu hukuman sebatan dilaksanakan di luar penjara, iaitu di mahkamah syariah. Begitu juga di negeri Sabah pun begitu juga. Jadi tuan-tuan dan kasih sekalian, tempat di mana hukuman dilaksanakan di mahkamah syariah ini tertakluk kepada hakim, di mana dia akan tentukan. Dan siapakah yang melaksanakan? Tidak lain dan tidak bukan yang melaksanakan ialah Jabatan Penjara Malaysia. Untuk makluman Nurul dan ahli penonton sekalian, sejak 1987 kali pertama dilaksanakan hukuman sebatan adalah di Kelantan sebanyak 3 sebatan pada Januari 1987 dan sehingga tahun 2020 kita sudah kesalah yang telah disebat sebanyak 276 pesalah, 132 lelaki dan 144 wanita. Baik.
Jadi pelaksanaannya mungkin saya boleh tambah sedikit tuan kat sini bahawa sebenarnya dalam Akta Tata Cara Jenayah Syariah ini kesalahan ini disebat dilaksanakan dengan adanya pegawai perubatan dan dilaksanakan dengan pegawai penjara yang dikenakan hukuman agak lembut sedikit berbanding mahkamah sivil. Betul tuan, ya. Baik, sebenarnya kita nak bincang banyak lagi berkenaan dengan perbezaan antara sebatan di dalam mahkamah syariah dan juga pelaksanaannya di dalam mahkamah sivil. Namun kita berhenti berehat sebentar, jangan ke mana-mana, teruskan setia bersama dengan kami. Sedap. Cookies most wanted. Sedap. Cookies most wanted. Harga yang berpatutan, hotel selesa, penerbangan yang selesa. Apa yang anda tunggu lagi? Terus hubungi Kembara Sufi untuk dapatkan pakej-pakej pelancongan ke destinasi pilihan anda. Kembara Sufi, peneraju pakej termurah. Berapa? 2019 kan? Sayang, sekarang tahun 2021. Jangan suka sangat sebab Mama dah balik rumah dah. Dah tak tidur lama dah lagi. Ai, jumpa Myra. Hah? Kalau Aina dah ada adik. Saksikan Janji Pada Hati setiap Isnin dan Selasa jam 6 petang hanya di TV Al-Hijrah. Lalu kecewa. Di manakah lagi ibadat haji yang semata-mata kerana Allah Subhanahu Wa Taala? Kita isytiharkan dan kita tunjukkan di media-media sosial ke mana dan apa yang kita lakukan. Alhamdulillah dan umrah. Alhamdulillah dan haji. Untuk apa? Untuk perhatian manusia. Untuk dipuji manusia. Alhamdulillah, syukur kamu dapat pergi Yakuna tak? Allah Rabbi. Apa yang kita nak sebenarnya? Siapa-siapa yang keluarkan zakat, Allah janjikan rezeki dia akan subur. Dia tidak akan menjadi miskin. Dia tidak akan menjadi susah. Allah beri peringatan bagi mereka yang simpan-simpan emas, simpan-simpan perak di rumah tu, yang tak pakai tu, perlu pergi timbang di hujung tahun. Timbang. Lepas tu tanya berapa nilai. Dikali kemudian dibayar daripadanya zakat. Alhamdulillah, terima kasih kerana terus masih setia bersama dengan kami dalam Bicara Fal Syariah dengan tajuk Sebatan Syariah pada malam ini. Dan untuk anda yang ingin bersama dengan kami pada malam ini, boleh terus membuat panggilan di 03-227-60144 dan boleh melayari paparan Facebook kami yang kini sedang live di Facebook di TV Al-Hijrah. Baik Tuan Isyarat, sebenarnya kita nak bincang berkenaan dengan perbezaan antara sebatan dalam mahkamah syariah dan juga pelaksanaannya dalam mahkamah sivil. Namun, nanti dulu sebab kita ada yang sedang menunggu di dalam talian. Assalamualaikum, siapa di dalam talian? Waalaikumsalam. Alhamdulillah Ta'ala berkatuh Ustaz dan Ustazah Sabah. Alhamdulillah, kabar baik. Alhamdulillah. Siapa di talian dan dari mana? Mamu Hanifah daripada Pulau Pinang. Mamu daripada? Pulau Pinang. Pulau Pinang. Itu dia, kita buat mai daripada Pulau Pinang. Baik, Mamu. Ada apa-apa yang ingin dikongsikan berkenaan dengan sebatan syariah pada malam ini? Sebatan ini, kalau katalah anak betul bapa dirogol. Yang kadang-kadang tu anak tiri bapa dirogol. Adakah sebatan tu akan nak tunaikan atau tidak? Tapi banyak kan semua duk lari lagu tu saja tak dapat pesan apa-apa. Pasal apa yang terjadi lagu ni? Pasal bapa dengan mak pun sama ikut tutup rahsia ni. Kadang-kadang sampai dapat anak pun siapa pun tak dapat tahu. Anak di luar nikah lah. Tapi bapa yang buat sendiri, tak anak sendiri. Yang mak, mak tiri ada pun. Lagu tu juga jadi lah. Anak jadi bangsa. Lagu mana? Sebatan tu atau ditunaikan dah? Atau tak dah? Yang tu soalan mamu.
Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Mamu daripada Pulau Pinang. Baik, Tuan Yusra, mungkin ada sedikit komen ataupun jawapan kepada soalan Mamu tadi berkenaan dengan soalan beliau. Silakan. Baik Mamu, kalau kita rujuk kepada undang-undang, memang ada satu peruntukan undang-undang yang kita panggil sebagai perbuatan sumbang mahram. Perbuatan sumbang mahram ini ada di mana-mana enactment ataupun akta kesalahan jenayah syariah di negeri-negeri. Kalau di wilayah persekutuan, perbuatan sumbang mahram ini akan boleh dikenakan denda tidak melebihi RM5,000, dipenjarakan selama tempoh tidak melebihi 3 tahun atau disebat tidak melebihi 6 sebatan. Jadi peruntukan ini telah menjawab persoalan daripada Mamu tadi bahawa kesalahan sumbang mahram tadi boleh dikenakan hukuman sebatan sekiranya sabit kesalahan pesalah yang melakukan. Begitu Nurul. Baik. Jadi maknanya boleh dikenakan sebatan. Kita teruskan dengan topik perbincangan kita pada malam ini, iaitu berkenaan dengan tadi. Soalan saya ialah, adakah terdapat perbezaan antara sebatan dalam mahkamah syariah dan pelaksanaannya dalam mahkamah sivil? Ada beza ke tak ada beza? Sebenarnya ramai yang nak tahu ini. Okay. Silakan Tuan. Secara kesimpulannya, antara perbezaan yang ketara yang pertama ialah bagi pesalah syariah yang dikenakan hukuman sebatan, sama ada disebat di dalam penjara ataupun di luar, perkara pertama yang akan dilaksanakan oleh pegawai jabatan penjara ialah mereka akan minta pegawai agama memberikan tazkirah kepada pesalah tadi. Baik. Selain daripada itu, diberikan peluang untuk solat taubat. Yang kedua, alat sebatan yang digunakan sebagaimana yang dikendaki dalam undang-undang tidak termasuk pemegangnya, panjangnya tadi, dia tidak mempunyai ruas atau buku dan panjangnya tidak melebihi 1.22 meter. Makna tidak panjang, tuan-tuan. Dan tebalnya tidak melebihi 1.25 cm. Nipis saja. Nipis sahaja. Okay. Yang ketiga ialah sebatan kepada pesalah syariah ini bukan sahaja lelaki. Lelaki dan perempuan pun boleh dikenakan hukuman sebatan sebatan syariah. Cumanya lelaki dan perempuan ini disebat dalam keadaan berpakaian, menutup aurat. Lelaki dalam keadaan berdiri dan di hadapannya ada meja ataupun ada pemegang. Perempuan hendaklah dia duduk ketika menjalani hukuman sebatan. Dan cara sebatan ini yang paling utama. Paling-paling ada beza ialah orang itu hendaklah menggunakan alat sebatan, iaitu pegawai sebat rotan hendaklah menggunakan alat sebatan dengan kekuatan yang sederhana tanpa mengangkat tangannya melebihi kepala. Saya diberitahu oleh kawan-kawan daripada jabatan penjara, latihan mereka ialah mereka meletakkan buku di celah ketiak mereka dan mereka sebat. Kalau jatuh buku, itu fail, itu gagal. Tak valid lah. Tak valid. Tak valid. Maknanya sebatannya tidaklah terlalu berat dan tidaklah terlalu tidak terlalu azab ya. Baik. Dan selepas mengenakan satu sebatan, dia hendaklah mengangkat alat sebatan itu ke atas dan tidak menariknya, tidak tarik 180 darjah ataupun 90 darjah. Baik. Okey. Selanjutnya daripada itu, perbezaannya ialah sebatan dikenakan pesalah syariah ini saya sebut tadi tidak semestinya dilaksanakan di dalam penjara. Baik. Boleh sahaja di mana-mana. Boleh sahaja di mana-mana. Baik, dan terima kasih tuan. Saya tertarik dengan apa yang tuan bagi tahu tadi bahawa panjang rotan itu 1.22 meter dan tidak lebih 1.25 meter sahaja. Maknanya sangat nipis. Kemudian dijalankan dengan secara ringan, ibarat meletak buku di tangan. Kalau jatuh buku tu maka tak valid. Dan saya pasti hukuman sebatan syariah ini sebenarnya adalah hukuman yang ringan berbanding dalam di mahkamah sivil. Dan juga saya ingin menambah bahawa ia dilakukan secara sederhana dan tidak boleh kena pada muka, kepala, perut, dada dan bahagian alat sulit pesalah. Betul tuan ya? Betul, betul. Baik, terima kasih atas penjelasan yang telah diberikan oleh Tuan Yusra. Kita sambung sikit lagi. Mungkin boleh tuan jelaskan ataupun berkongsi dengan penonton-penonton di rumah sedikit berkenaan dengan kriteria kes yang dikecualikan daripada dikenakan sebatan. Mungkin sikit saja. Okey, kriteria kes ya. Antaranya ialah pada mana pesalah yang mengandung hamil. Okay. Mengandung hamil, dia tidak akan disebat sehinggalah dia selepas berumur anaknya 2 tahun. Okay. Dan ini adalah prinsip asal dalam Islam, ialah menjaga nyawa ataupun kita panggil sebagai hizbun nasab. Begitu juga bagi pesalah-pesalah yang umurnya tua, yang menyebabkan umurnya 50-an ke atas, yang menyebabkan dia tidak mampu untuk menerima sebatan syariah, sebatan tadi. Baik. Itu adalah kriteria. Ya. Baik, terima kasih atas penjelasan yang diberikan. Sebenarnya kita nak tanya lagi berkenaan dengan adakah 6 kali sebatan ini memadai ataupun tidak. Namun, kita beri laluan sebentar kepada iklan ini dan jangan ke mana-mana. Teruskan setia bersama dengan kami.
Sesungguhnya, syaitan menghasut bahawa kita akan jatuh miskin sekiranya kita bersedekah. Yakinlah dengan janji Allah. Ayo kita menyumbang kepada dana pembinaan Masjid Baitur Rahman Alam Sari. InsyaAllah, Allah akan gandakan akaun bank dunia dan akaun bank akhirat kita. Nabi SAW pernah bersabda, ihsan itu adalah kamu beribadat kepada Allah SWT seolah-olah kamu melihat Allah SWT. Sekiranya kamu tidak melihat Allah, maka sesungguhnya Allah melihat kepada kamu. Adakah hadis ini memberi makna kita boleh membayangkan Allah SWT berada di hadapan kita ketika kita sedang beribadat? Ketahuilah jawapannya dan kupasannya bersama dengan saya, Ustaz Tariq Jafri bin Muhammad Akbar, pada slot 40 kalam junjungan setiap hari Ahad, 7.30 malam. Bila tirah kat rumah, tirah semua dapat. Okey, bila dekat sekolah, orang akan tengok body kita dulu. Tirah rasa macam penat dah, jadi orang gemuk. Kadang-kadang kita tak buat apa-apa pun. Kita lalu di tepi tangga je. Dia ludah kat kita, buncit. Ludah? Ludah. Dia gurau sebab dia rasa benda tu budaya dalam sekolah. Orang tak panggil tirah nama atirah. Orang panggil badak. Tak dapat lagi nak keluarkan image macam mana diperlakukan begitu. Saya tahu satu anugerah yang atirah patut dapat. Pelakon terbaik. Sesuai dengan berlaku di zaman itu, Allah kurniakan kepada Nabi Musa satu daripada mukjizat terbesar yang tidak diberikan kepada Nabi dan Rasul yang lain, iaitulah mukjizat tongkatnya Nabi Musa berubah menjadi ular. Nabi Musa tanpa ragu-ragu melemparkan tongkat yang dimilikinya. Tongkat itu berubah menjadi ular besar dan memakan ular-ular milik ahli sihir itu. Terima kasih kerana masih terus setia bersama dengan kami dalam Bicara Fal Syariah pada malam ini dengan tajuk Sebatan Syariah. Baik Tuan Isra, kita sebenarnya nak tanya berkenaan dengan memadai ataupun tidak hukuman sebatan ni yang ditetapkan oleh undang-undang 6 kali sebatan. Namun nanti dulu sebab kita ada lagi satu panggilan yang sedang menunggu di dalam talian. Assalamualaikum, siapa di dalam talian? Waalaikumsalam warahmatullahi. Abu Hanzalah daripada Kota Kinabalu ya. Ya, Encik Abu Hanzalah daripada Kota Kinabalu. Jauh. Ya, kalau tadi pada Penang, kali ini kita di Kota Kinabalu. Terima kasih kerana sudi menghubungi kami. Mungkin ada sedikit perkongsian daripada pihak Encik. Silakan. Ya, saya nak tanya dengan tuan panel kita pada malam ini. Selamat sebatan di kesalahan syariah ini sebenarnya ialah untuk mendidik dan menimbulkan rasa gerun kepada manusia yang melakukan kesalahan. Maksudnya pada masa akan datang mereka bila mereka rasa gerun dan takut untuk melakukan kesalahan syariah. Sebatan ni kita mendapat rahmat dan keberkatan Allah supaya kita melaksanakan yang diperintah Allah. Tapi dengan enam sebatan ni dia masih tidak menepati apa yang Allah telah dikri dalam Al-Quran tu yang tu. Jadi macam mana mahkamah syariah nak merubah supaya dia menepati ciri-ciri yang Allah jelaskan dalam Al-Quran. Baik. Kemudian yang kedua, sebatan ni jika dibuat dalam penjara bukan dapat pelayan ramai, dia tidak boleh menimbulkan rasa gerun kepada masyarakat kan. Dia mesti dibuat dari pelayan ramai. Jadi baru saya takut membuat apa-apa kesalahan jenayah pada masa akan datang. Baik, terima kasih Encik Abu Hanzalah atas perkongsian yang telah diberikan juga soalan yang telah diberikan. Baik Tuan Yusra, mungkin ada sedikit komen ataupun jawapan kepada dua soalan yang telah diberikan. Silakan. Baik, yang pertama saya merujuk kepada satu kaedah fiqh, mala yadruku kulluh wala yutraku julluh. Kalau kita tak boleh buat semua, jangan tinggalkan semua. Perlembagaan hanya membenarkan mahkamah syariah dengan kuasa-kuasa yang tertentu sahaja. Jadi buat masa ini, selain daripada kita usaha untuk menambah baik bidang kuasa yang ada pada mahkamah syariah, baik, kita laksanakan ini dengan sebaik mungkin. Yang kedua, bila disebut tentang ditonton oleh orang ramai, betul dalam Quran sebut wala yashhad azabahuma qa'ifatun minal mu'minin. Baik. Hendaklah pelaksanaan hukuman itu disaksikan oleh sekumpulan orang-orang yang beriman. Baik. Alhamdulillah, walaupun pelaksanaan itu berlaku dalam penjara, ianya juga disaksikan oleh mereka-mereka yang berada dalam penjara dalam konteks pegawai-pegawai dan sebagainya. InsyaAllah,
dalam konteks kita selepas ini, ada peruntukan membenarkan hukuman sebatan ini dibuat di luar daripada penjara. Dan kita telah lancarkan satu buku namanya SOP, Standard Operating Procedure, pelaksanaan hukuman sebatan di luar daripada penjara bagi pesalah syariah. Pada 28 hari bulan Oktober tahun 2021 hari itu, kita telah lancarkan. Alhamdulillah. Di situ kita telah mencadangkan kepada mana-mana hakim yang mengarahkan suatu hukuman dilaksanakan di luar daripada penjara untuk menyenaraikan beberapa orang, termasuk orang tertentu daripada kalangan orang ramai, untuk menyaksikan hukuman tersebut, insyaAllah. InsyaAllah. Terima kasih banyak-banyak Tuan atas penjelasan yang diberikan. Sebenarnya bukan sahaja dalam panggilan, tapi sebenarnya dalam Facebook pun bertalu-talu soalan yang kita terima, terutamanya daripada kita ucapkan terima kasih kepada penonton setia kita, iaitu Puan Normala, Cik Mak Faizal, Puan Syafiah Sulaiman dan sebagainya. Namun sebenarnya kita ada satu lagi panggilan yang sedang menunggu di dalam talian. Silakan. Assalamualaikum. Siapa di dalam talian? Saya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya kan? Sila, Cik. Daripada mana? Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sila, siapa talian? Saya nak tanya ustaz tu lah. Ustaz tu. Soalan dengan sebatan 6 tu. Okey. Sebatan 6 rotan tu kan. Tapi dalam hukum syariah tak ada sebatan 6 rotan. Baik. Yang ada dalam Al-Quran, kalau orang berkahwin, dia sebat dengan adik rejam dengan batu sampai mati, hari yang ramai. Tapi di Arab Saudi, dia tak rejam, dia pancung je. Baik. Lagi orang bujang, dia sebat 100 kali. Lepas tu dibuang daerah 2 tahun. Orang minum arak, dia rasa atau 60 atau 80 kali. Kenapalah kita buat sebatan 6 sahaja? Baik. Apalah kita langgar perintah Allah dan Rasul. Kita ikut perlembagaan. Jadi kita langgar Allah dan Rasul. Baik. Baik. Itu sahajalah. Dan minta Ustaz jawablah soalan ini. Baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, Encik. Terima kasih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kerana sudi berkongsi dan juga bertanya kepada kami. Silakan Ustaz sedikit sebanyak. Ya, betul. Terima kasih Tuan di atas peringatan yang diberikan tadi. Kita sedar dalam Quranul Karim ada menyebut azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jaldah. Bagi kesalahan qazaf, walladhina yarmunal musannata thumma lam ya'tu bi arba'ati syuhadat fajliduhum 80 jaldah. Ini ayat Al-Quranul Karim sebut tentang hukuman-hukuman yang kita panggil had ataupun hukuman hudud. Walau bagaimanapun dalam konteks negara kita Malaysia, hukuman yang dilaksanakan di Mahkamah Syariah kita tidak panggil hudud, tapi kita panggil ta'zir. Hukuman ta'zir adalah hukuman yang boleh ditentukan oleh pemerintah terhadap mana-mana kesalahan, kriteria-kriteria tertentu, dan juga hukumannya pun ditentukan oleh pemerintah. Baik. Tasarraful imam ala ra'iyyati manutu bil maslahah. Baik. Dalam kaedah fiqh sebut, kebijakan ataupun tindakan yang dilaksanakan oleh pemerintah itu bergantung kepada maslahah ummah. Terima kasih Tuan Isra atas penjelasan yang diberikan. Sebenarnya kita ada banyak sangat soalan yang diterima dan juga ada juga panggilan, tapi kita kesutukan masa sangat mencemburui kita. Mungkin ada sepatah dua kata harapan ataupun mungkin ada sedikit pendapat, adakah hukuman 6 kali sebatan ini memadai ataupun tidak, dan juga sedikit harapan daripada pihak Tuan Isra. Silakan. Alhamdulillah. Saya menyebut suatu pandangan daripada Syahid Dr. Abdul Kadir Audah. Beliau adalah seorang hakim meninggal dunia di tali gantung dalam perjuangan di Mesir dalam kitabnya Tashri' al-Jina'i al-Islami. Dia menyebut dua perkara. Bila sebut hukuman, hukuman itu hendaklah dengan kadar yang mencukupi bagi mendidik penjenayah supaya tidak mengulangi lagi kesalahan itu. Baik. Yang kedua ialah ia juga mencukupi untuk memberi peringatan kepada orang lain. Baik. Jadi pada pandangan saya, hukuman yang hendak dilaksanakan hendaklah mencakupi kedua-duanya, memberi pengajaran kepada pesalah dan juga pengajaran kepada umum. Baik. Kalau perlu ditambah-tambahlah, kalau perlu diperkemaskan, perkemaskanlah. Baik. Terutamanya jentera-jentera yang melaksanakan hukuman ini. Alhamdulillah, terima kasih. Saya suka ayat terakhir, kalau perlu diperkemaskan, kemaskan. Dan supaya dapat menggerunkan ataupun siapa pesalah-pesalah yang menerima sebatan syariah ini. Terima kasih Tuan Isra atas penjelasan yang diberikan. Dan mungkin saya boleh memberi sedikit kesimpulan atau rumuskan di sini bahawa pada asasnya satu kesalahan syariah itu mestilah dizahirkan untuk mencegah
mencegah, iaitu amal ma'ruf nahi mungkar. Dan kita faham masyarakat di luar sana sebenarnya panik dan juga tidak bersetuju dengan hukuman ini kerana mereka sering dimomok-momokkan. Hukuman mahkamah syariah ini adalah sangat berbeza dengan mahkamah sivil dan mereka rasa hukuman dia sama dengan mahkamah sivil. Jadi ini sebenarnya tidak benar. Sebenarnya masyarakat tidak perlu panik ataupun risau kerana hukuman sebatan jalankan oleh mahkamah syariah adalah berbeza dan hukuman ini lebih ringan dan lebih lembut orang kata. Dan yang paling penting, hukuman dalam mahkamah syariah ini ataupun sebatan syariah ini adalah lebih pada bersifat mendidik dan bukan menyeksa ataupun menghukum. Dan selain itu, sebatan wajib mengikut prosedur yang tetapkan dan pukulan hanyalah sederhana dan seperti yang apa Tuan bincangkan sebentar tadi, meletak buku dan tidak boleh diangkat dengan terlalu tinggi dan sebagainya. Dan saya memetik ayat daripada pakar undang-undang almarhum Tan Sri Dr. Prof. Ahmad bin Ahmad Ibrahim bahawa tujuan undang-undang Islam bukan semata-mata hendak menyakitkan dan mencederakan seorang tapi tujuannya untuk memberi ajaran dan amaran kepada orang ramai. Maka terima kasih banyak-banyak Tuan Yusroh kerana sudi hadir bersama dengan kami pada malam ini. InsyaAllah jazakallahu khairan kasira. Ada masa kita akan berjumpa lagi insyaAllah. Baik, jangan ke mana-mana, teruskan bersama dengan saya Nur Fazlah Kamaluddin pada minggu depan. Temu janji kita hari dan waktu yang sama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan malu, ambil tahu. Pondan sama tapi tak serupa. Anda muskil dan keliru? Saksikan saya Nurul Fazilah Kamaluddin dalam Bicara Fal Syariah setiap hari Isnin jam 9.30 malam. Dalam kita membangunkan aplikasi yang